hari ini saya telah mengemukakan satu soalan tentang peranan wanita terdiri daripada golongan ibu tunggal ataupun mereka yang tidak mempunyai pekerjaan ataupun suri-suri rumah untuk berkecimpung dalam perniagaan online. Jadi ini merupakan salah satu sumber juga pendapatan bagi golongan kaum hawa terutamanya. Jadi soalan saya meminta kerajaan negeri yang begitu komited untuk membantu kaum-kaum wanita tersebut, dan jawapan saya telah pun diberikan oleh Pengerusi Jawatankuasa Pembangunan Wanita dan juga Kebajikan Negeri Yang Berhormat Puan Asyik Arif, di mana usaha-usaha membantu telah pun dipergiatkan menerusi jabatan-jabatan dalam portfolio Yang Berhormat, iaitu antaranya Jabatan Pembangunan Wanita, Jabatan Kebajikan Masyarakat, Yayasan Pembangunan YPK, Darul Takzim, Yayasan YPK Yayasan Pembangunan Darul Takzim, untuk membantu golongan-golongan tersebut. Jadi beliau menyarankan supaya golongan wanita ini terus terbela, terutamanya golongan ibu tunggal dan yang lain yang saya nyatakan tersebut, dan diharap bantuan-bantuan seperti geran on off dan juga geran peruntukan tahunan juga ada disediakan kepada mereka yang kita lihat berpotensi untuk menjana pendapatan melalui online. Dan juga saya dipahamkan hampir 200 lebih golongan wanita telah pun dikenal pasti untuk menyertai skim perniagaan online, di mana latihan dan juga panduan bimbingan akan pun telah diberi pada mereka bagaimana untuk menjalankan kegiatan perniagaan online, kerana banyak pada hari ini online ini merupakan salah satu sumber punca pendapatan, walaupun ia merupakan perkara yang agak baru, tapi kita boleh membantu mereka yang mempunyai potensi untuk menjana pendapatan melalui perniagaan usahawan online ini. Jadi banyaklah yang berkisar seperti melalui perniagaan-perniagaan makanan, jahitan, tenun dan lain-lain lagi yang dikenal pasti. InsyaAllah kerajaan negeri melalui portfolio Yang Berhormat Puan Asyik Arif ini akan terus membantu golongan wanita-wanita yang kita kenal pasti tersebut. Terima kasih.